Assalamualaikum, selamat sejahtera. Murid-murid tahun 1 yang hebat hari ini, apa khabar semua? Mari kita sambung pembelajaran kita sains aktiviti tahun 1 di halaman 51. Tajuk kita hari ini, mengelas objek serap air. Okey. Kelaskan objek-objek berikut mengikut kumpulan yang betul. Jadi ada 6 objek dalam peta atas. Kita kena kelaskan kepada objek boleh menyerap air, dan seterusnya satu lagi kumpulan objek tidak boleh menyerap air. Okey, pastikan terlebih dahulu yang mana boleh menyerap air. Boleh menyerap air diperbuat daripada kain, kertas, tisu, kapas. Okey, di sini kain lap. Saya boleh tulis ya. Kain lap. Seterusnya boleh tulis kertas. Kertas. Dan satu lagi, tisu dapur. Dia boleh menyerap air. Okey, objek tidak boleh menyerap air ya, daripada getah, kaca, besi. So, belon. Cermin muka. Dan sudu besi. Okey, harap semua faham. Cikgu asingkan sikit. Yang kala pink ini tidak boleh menyerap air. Itu. Okey. Harap semua faham. Selamat menjawab kerja rumah. Terima kasih.